First time I met Zon tu bila I betul-betul masuk pro scene. Waktu tu dekat Mystic Burden. Saya tak banyak cakap dengan dia sebab saya lagi rapat dengan Dom dengan Fix sebab diorang lagi masuk air kan. Lagi nakal kan sebab Zon ni nampak baik-baik je. Saya tengok dia rajin lah sebab dia bangun-bangun dia terus kat game. Jumpa Ciku time tu, saya jumpa dia pun dia jadi senyap. Tapi bila dah kenal ni, mulut dia paling bising. Persepsi saya time jumpa Ciku disebabkan mata dia sembab apa semua. Dia punya watak waktu tu pelik sikit lah kan. Nampak macam tak terurus apa semua. Nama saya Muhammad Zul Hisham bin Muhammad Nur. In-game name saya ialah Zon. Hello, nama saya Muhammad Daniel bin Muhammad Fuad. IGN saya Ciku dan umur saya tahun ni 20. Saya start jadi professional gamer ni start 2017 hingga sekarang. Sejak 2018. Okay. So daripada Mystic Burden tu dulu terdiri daripada Kuja, Hangus, Ashi dengan Denas dalam pasukan saya. So kita orang start daripada bawah juga. Kita orang dari qualifier kot tak silap. Sebelum saya start dah, squad lama saya nama Footy Warrior. Dalam squad tu yang captain kita orang ialah Sto. Team dulu ada Nenas dengan Moon juga. Lepas tu start diorang keluar lah saya masuk kat Footy Warrior tu. Alright, saya punya pengalaman time purpose MPL bermula tu memang sangat nervous lah dengan team tu kan sebab kita orang first time and kita orang antara team yang ada dog. I rasa Zon ni dia seorang yang player yang fokus lah. Yeah, he can make miracle happen. Kalau sebelum game dia akan bagi motivasi kat kita orang. Dia akan cakap benda-benda perlu macam disiplin ke, lepas tu jaga mental, jangan koyak semualah. Lepas tu kalau in game dia leadership dia memang baguslah kalau dalam in game. Dia takkan fokus diri dia je. Dia akan fokus kat kita orang sekali. Maybe kalau maybe kita orang buat salah, dia akan tegur tapi in a good ways. Dia punya IQ memang baguslah. Dia boleh berfikir sambil bermain. Gameplay, tapi kalau gameplay tu memang saya tak boleh nak cakap lah sebab dia punya gameplay tu dia memang ada talent lah. Dia memang sangat-sangat berbakat lah dalam game ni. Sebab bagi saya, just dia punya perangai je lah. Tapi gameplay dalam game tu memang power lah cakap. Dalam game tu memang dia betul-betul fokus lah. Dia macam stress lah sebab ni kan macam dia anggap ni kerja dia. For me, Zon ni dia both gifted dengan hardworking ah. Walaupun dia tahu yang dia punya skill tu dah up, tapi dia still hard work untuk keep that consistency ah, untuk improve more. Ciku ni dia jenis yang suka makan McD. Kalau boleh hampir setiap hari dia nak order McD. Tentang Ciku yang saya nak share lah, dia tu adalah dia seorang ada penyakit, dia asma, tapi dia sangat minat kepada kucing. Dia memang suka sangat kucing. Dia ada dua ekor kucing, seekor betina nama dia Cika dan seekor lagi jantan bernama Caki, satu lagi Caki. Dia paling minat mamak. Dia selalu kalau ajak saya lepak, dia memang nak mamak. Kalau saya ajak macam kedai lain dia tak nak, dia nak mamak sebab dia satu suka makan Maggi goreng mamak and dia selalu order air extra just anggur susu dua. Dia minum seorang dua. Zon adalah seorang yang sayangkan teammate dia. Dia memang sayangkan teammate. Ya, dia lovely person. Dia ada masalah ke apa, dia suka pendam. That's why dia tak suka luahkan dekat kita orang. Kalau dia masalah dia akan pendam and he try to solve the problem by himself. Yeah.